High School Batu Pahat di bawah Cikgu Rozaini Rozan selaku head coach, dibantu oleh team manager Cikgu Umar Asrul bin Baharum. Leon terus saja kepada High School Batu Pahat. Offload ke sebelah kanan. Jersey nombor 7 untuk mereka, Mubani Syrifki bin Muhammad Zafilah. Scrum down. Leon kata referee. HSBP mengatur serangan. Takkan pertama daripada Danish Aiman bin Muhammad Kamal. Try pertama untuk High School Batu Pahat. Ke sebelah kiri. Gerakan daripada KGV yang pertama. Anak-anak buah Cikgu Zain Ismail tewas di perlawanan pertama. Kiri mencari peluang tapi harus berhadapan dengan High School Batu Pahat. Lepas terus dilebarkan bagian hujung muka langkah. Main di sebut 13. Masih lagi memegang bola Muhammad Syazwan bin Muhammad Nizam untuk try kedua daripada HSBP.
Balik line out untuk gerakan pertama daripada KGV. Berjaya dalam line out, melebarkan sebelah kiri, gagal ditangkap, terus disambar oleh pemain HSBP yang bukan favourite dalam kumpulan ini. Satu lagi pasukan ialah pasukan tuan rumah Akram. Kembali kepada KGV, agak lemah pas tersebut dan terus saja disambar. Kali ini tidak memberikan peluang untuk mencatatkan try seterusnya pada High School Batu Pahat.